Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innalhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu Wa na'udhu billahi min syururi anfusina Wa min sayyiaati a'malina Man yahdihi allahu fala mudhillalah Wa man yudlil fala hadiyalah Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar au kama qala al-mustafa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin pertamanya tuan-tuan kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah azza wa jal di atas kesempatan yang telah Allah jalla wa ala berikan kepada kita pada malam ini dan kita juga bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi memberi kita peluang untuk kita berada di dalam malam-malam yang mana hari-hari yang diberkati oleh Allah Azza wa Jal yang mana kita tahu sepuluh yang terawal dalam bulan Zulhijjah merupakan hari-hari yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. sebagaimana dalam Al-Quran Allah Azza wa Jal menyebut wal fajr wal ashr demi waktu fajar kata Allah Subhanahu wa Taala. Allah bersumpah dengan waktu fajar wal fajr wal layalin ashr demi waktu fajar dan demi malam yang 10 Tuan-tuan hadirin mukminin yang dimuliakan sekalian Ibn Abbas antara tafsirnya menyebut wal layalin ashr iaitu demi malam yang 10 adalah malam-malam awal dalam bulan Zulhijjah Dan pandangan ini banyak diambil oleh para ulama Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun menyebut bahawa mal amalu fi ayyamin afdhal minha fi hadhihi. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam tidak ada suatu amalan yang lebih baik dilakukan oleh seorang hamba itu selain daripada dia melakukan pada malam-malam yang awal dalam bulan Zulhijjah. Dan tuan-tuan kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana Allah masih lagi beri peluang kepada kita untuk kita ada dalam malam-malam awal pada pada bulan Zulhijjah. Bahkan Ummul Mukminin Hafsah radhiyallahu anha beliau menyebut bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam selalu berpuasa pada hari Arafah iaitu pada 9 Zulhijjah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun menyebut Yaitu pada hari Arafah itu mempunyai fadilat yang khusus, fadilat yang sangat besar di sisi Allah Azza Wajalla. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam siyami siyamu yaumi Arafah ahtasibu ala Allah an yukaffir an yukaffir as-sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari Arafah Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa dia. Sesiapa yang berpuasa pada hari Arafah Allah Azza wa Jal akan ampunkan dosa dia Dan kata baginda Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Azza wa Jal akan ampunkan dosa dia yang telah lalu Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ampunkan dosa dia yang selepas itu Tuan-tuan besar fadilat orang yang berpuasa pada hari Arafah Dan pada hari Arafah kita tahu pada 9 Zulhijjah Kalau kita di sini Uh, kalaulah uh, hari raya Idul Adha jatuh pada hari Ahad maka hari Arafah kita adalah ataupun 9 Zulhijjah kita pada hari Sabtu maka tuan-tuan kita kena rebut peluang ini yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan kepada kita sesuatu kelebihan yang sangat besar di sisi Allah Azza Wajalla Tuan-tuan hadirin mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Pada malam ini insya-Allah kita akan mendengar satu hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam yang saya petik daripada kitab Jamiul Ulumi wal Hikam yang mana yang disusun oleh seorang ulama yang masyhur iaitu Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah. An Abi Al-Abbas Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu radhiyallahu taala anhumma qala كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام اني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك اذا سألت فاسأل الله واذا استعنت فاستعن بالله واعلم ان الامة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله تعالى لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله تعالى عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف، رواه الترمذي وقال هذا حديث حسن صحيح. Hadirin mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kepada kita satu perkara yang sangat besar. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu, "Kuntu khalfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman." Aku pernah duduk di belakang baginda sallallahu alaihi wasallam pada satu hari. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada aku, Kata baginda sallallahu alaihi wasallam kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhu, "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin." Wahai anak kecil kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni uallimuka kalimatin." Sesungguhnya aku ingin mengajar kepada kamu dengan beberapa kalimah. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam meneruskan Ihfazillah yahfazuk yahfazka Peliharalah Allah pasti Allah akan memelihara kamu Ihfazillah tajidhu tujahaka Peliharalah Allah engkau akan dapati dia berada di hadapan kamu Lalu kata baginda sallallahu alaihi wasallam menasihati Ibn Abbas idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah Apabila engkau ingin meminta pertolongan maka mintalah pertolongan dengan Allah. Ketahu apabila ketahuilah kata baginda sallallahu alaihi wasallam, "Annal ummata law ishtama'at 'ala ayyin fa'u ka bishay'in lam yanfa'u ka illa bishay'in qad qatabahu Allah ta'ala lak." Ketahuilah bahawa kalaulah umat ini berkumpul untuk memberikan sesuatu manfaat kepada kamu Pasti mereka tidak akan mampu untuk memberikan manfaat kepada kamu Kecuali dengan sesuatu perkara yang telah ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Walau ishtama'u ala ayyadurruka bishay'in Lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allah ta'ala alaik Dan ketahuilah kata baginda sallallahu alaihi wasallam Sekiranya Mereka berkumpul untuk memudaratkan kamu nescaya mereka tidak mampu untuk memudaratkan kamu kecuali dengan sesuatu yang telah Allah Azza wa Jalla tentukan kepada kamu. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pena-pena telah pun diangkat dan lembaran-lembaran telah kering dakwahnya. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dimuliakan sekalian. Bila kita lihat hadis ini dia mengajar kepada kita banyak perkara. Hadis ini telah diriwayatkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu dan kita tahu bahawa Ibn Abbas merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang faqih seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak ilmu dia Ibn Abbas radhiyallahu anhu Ibn Abbas dia lahir pada sebelum 3 tahun sebelum hijrah maksudnya tuan-tuan ketika mana dia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam umur dia masih lagi kecil Ibn Abbas radhiyallahu anhu akan tetapi kesungguhan dia dalam mencari ilmu pengetahuan sehingga kan dia dimasukkan oleh ulama di antara sahabat-sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ada di kalangan para ulama menyebut Ibn Abbas radhiyallahu anhu salah seorang ataupun orang yang kelima sahabat yang kelima yang banyak meriwayatkan hadis selepas Aisyah radhiyallahu anha iaitu Ummul Mukminin isteri baginda sallallahu alaihi wasallam bahkan Ibn Abbas radhiyallahu anhu pernah didoakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Allah mafqihhu fid din wa alimhu at ta'wil Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendoakan Ibn Abbas radhiyallahu anhu Allah mafqihhu fid din ya Allah fakihkanlah berikanlah kefahaman agama kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa alimhu ta'wil dan ajarkanlah kepada dia tafsir al-Quran Sebab itu para ulama bahkan sahabat-sahabat yang lain mereka menyebut Ibn Abbas ini adalah terjemahan Al-Quran Orang yang alim, orang yang faqih dalam Al-Quran Al-Karim Bahkan di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in apabila mereka tidak memahami ayat-ayat Al-Quran mereka akan pergi menemui Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kerana apa? Kerana kefakihan yang dimiliki oleh Ibn Abbas dalam tafsir Al-Quran Al-Karim. Dan Ibn Abbas radhiyallahu anhu dalam hadis ini dia menceritakan dia kata pernah satu ketika ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam berada di belakangku. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut kepada aku, "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin," kata baginda sallallahu alaihi wasallam. "Wahai kanak-kanak, wahai budak kecil, inni uallimuka kalimatin. Sesungguhnya aku nak ajar kepada engkau satu kalimah." "Aku nak ajar ke kepada kamu beberapa kalimah," kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi tidak pernah mengenepikan masyarakat Kanak-kanak, Nabi tidak pernah mengenepikan kanak-kanak Ada di kalangan kita kadang-kadang kita tak ambil hirau tentang budak-budak Tapi baginda SAW tak tuan-tuan Nabi meraihkan kanak-kanak dalam masyarakat Sehingga Nabi SAW memberi wasiat, memberi nasihat kepada Ibn Abbas Yang mana ketika itu Ibn Abbas masih lagi kecil Tuan-tuan bukan setakat Ibn Abbas sahaja yang Nabi ambil perhatian Tak tuan-tuan Kanak-kanak yang lain pun begitu Nabi SAW ambil perhatian Bahkan ada dalam riwayat Baginda SAW pernah memberi salam kepada kanak-kanak kecil Tuan-tuan kita susah kadang-kadang nak beri salam kepada budak-budak Tapi Nabi mengajar kepada kita satu petunjuk yang sangat jelas Baginda pernah memberi salam kepada kanak-kanak Bahkan pernah satu ketika baginda sallallahu alaihi wasallam duduk bersama dengan kanak-kanak. Yang mana ketika itu nak makan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi nasihat kepada kanak-kanak tersebut, ya gulam samillah. Wahai kanak-kanak, wahai budak, wahai budak kecil, samillah. Bacalah bismillah. Kul bi yaminik. Makanlah dengan tangan kamu dan ambillah makanan-makanan yang dekat. Tuan-tuan, Nabi mengambil peluang itu untuk mengajar kanak-kanak. Sebab itu tuan-tuan kita perlu meraihkan budak-budak dalam masyarakat kita. Kalau ada peluang untuk kita nak menasihati dia, nasihatkan dia. Sebagaimana yang ditunjukkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam hadis ini Ibn Abbas radhiyallahu ma dia mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menasihati aku yang mana ketika itu Nabi berada di belakang aku. Ini u'allimuka kalimatin kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya aku ingin menasihati kamu dengan beberapa kalimah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Ihfazillaha yahfazka. Wahai Ibn Abbas, kau jagalah Allah. Pasti Allah akan menjaga kamu. Satu wasiat, satu nasihat yang sangat besar tuan-tuan. Walaupun Ibn Abbas orang yang kecil, sebab kita katakan tadi, Ibn Abbas dia masuk Islam, eh dia lahir, Ibn Abbas lahir tiga tahun sebelum Hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya apabila baginda Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah ke kota Madinah, Ibn Abbas masih lagi sekitar tiga tahun empat tahun macam tu. Baginda sallallahu alaihi wasallam wafat sekitar Ibn Abbas 14 15 tahun. Kecil lagi ketika itu. Tetapi Nabi memberikan wasiat yang sangat besar kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kata Nabi ihfazillah ya Wahai Ibn Abbas, jagalah Allah, pasti Allah azza wajalla akan menjaga kamu. Tuan-tuan para ulama, mereka mentafsirkan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Afadhillah jagalah Allah. Mereka mentafsirkan, mereka mengatakan bahawa yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi suruh kita jaga Allah. Allah tidak perlu untuk kita jaga, tuan-tuan. Allah itu maha menjaga, bahkan Allah yang menjaga kita. Tapi maksud dalam hadis ini, Allah suruh kita Nabi suruh Ibn Abbas jaga Allah, kita kena jaga perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kena jaga perintah-perintah Allah Apa yang Allah suruh kita kena buat Apa yang Allah larang kita kena tinggalkan Ihfazillah Jagalah Allah Buat apa yang Allah suruh Tinggal apa yang Allah larang Allah, Allah suruh kita supaya mentaati kedua ibu bapa Kita kena taat kepada kedua ibu dan bapa Allah suruh kita daripada menjauhi ikhtilat Pergaulan bebas Kita kena jauhkan daripada pergaulan bebas Allah suruh kita supaya kita jaga lisan kita daripada perkataan-perkataan yang kotor. Kita kena ikut perintah-perintah Allah Azza wa Jal. Ibn Rajab Al-Hambali menyebut, perkara yang sangat besar yang perlu untuk kita jaga apa dia? Adalah ibadat salat kita. Di antara banyak-banyak ibadah, ibadah yang terbesar yang perlu untuk kita jaga adalah ibadat salat kita tuan-tuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang salat buniyal islamu ala khamsin syahadah alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamissalah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut buniyal islamu ala khamsin. Islam ini terbina di atas lima perkara. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam syahadah alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah kita bersyahadah, kita bersaksi bahawa tidak ada ilah kecuali Allah Azza wa Jal. Dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Seterusnya setelah itu, yang kedua kata Nabi SAW, Wa iqamis salat. Dan dirikanlah salat. Tuan-tuan, salat satu yang sangat besar di sisi Allah Azza wa Jal. Ibadah yang sangat besar di sisi Allah. Bahkan perkara yang pertama yang akan dihisap di, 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 di alam akhirat, di hari akhirat kelak adalah salat. Perkara yang pertama yang akan dihisap di sisi Allah Azza wa Jal kelak adalah hari adalah salat. Besarnya salat. Sebab itu bila kita lihat dalam banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita besarnya tentang salat ini. Bahkan Nabi suruh kita supaya kita suruh perintahkan kepada anak kita supaya salat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis salah wa hum sinin wa duribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashra sinin. Perintahkanlah kepada anak-anak kamu itu salat ketika mana dia berumur tujuh tahun. Dan ketika mana umur dia sepuluh tahun, dia masih lagi tidak salat, pukul dia. Besarnya ibadah salat sehingga Nabi SAW suruh kita perintahkan kepada anak kita supaya salat. Ibadat lain tak ada tuan-tuan. Puasa tak ada. Kadang-kadang kita lebih lagi puasa daripada salat. Kita suruh anak kita puasa 30 hari itu bulan Ramadan tu penuh. Tapi salat kadang-kadang kita ambil cak, tak cakna pun. Kita tak ambil berat sangat tentang salat. Sedangkan tuan-tuan Nabi SAW mengutamakan lagi salat tu. Sehingga Nabi kata, Muru awla dakum salah. Kena perintah, suruh anak kamu supaya salat. Bahkan kalau 10 tahun masih lagi tidak salat, pukul dia. Dan kita baca Al-Quranul Karim. Kita dapati antara wasiat Luqmanul Hakim, seorang pemuda saleh apa kata Luqmanul Hakim Ya bunaya aqimis salah Tuan-tuan kalau tuan-tuan ada Al-Quran boleh buka dalam surah Luqman Kita akan jumpa di antara salah satu wasiat Luqmanul Hakim seorang pemuda salih kepada anak dia Ya bunaya aqimis salah Wahai anak kesayanganku Dirikanlah salat Besarnya salat sehingga Allah rakamkan di antara salah satu wasiat Luqmanul Hakim Supaya anak dia salat Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi ancaman yang sangat besar kepada orang yang meninggalkan salat. Nabi memberi ancaman yang sangat besar kepada orang yang meninggalkan salat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bainal kufra wal iman tarkas salah." Bainal kufra wal iman tarkas salah. Perbandingan di antara iman dan kufur itu adalah orang meninggalkan salat. Sebab, sebab itu tuan-tuan ada di kalangan ulama yang keras Dia mengatakan bahawa Orang yang meninggalkan salat kafir hukum dia Kafir tuan-tuan Orang yang meninggalkan salat kafir hukum dia Berdalilkan dengan hadis ini Nabi SAW sebut Bainal kufra wal iman tarakas salah Perbandingan di antara iman dan kufur adalah meninggalkan salat Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi ancaman yang sangat dahsyat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ala hadhihi as-salawat, haitsu yunadi biha kunna lahu nuran wa najatan wa burhanan yawm al-qiyamah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang sesiapa yang menjaga salat Tuan-tuan menjaga salat Yang pertama kena jaga waktu dia Salat di awal waktu Bahkan itu yang terbaik Sahabat datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mal alafdal wahai Rasulullah, apakah amalan yang terbaik? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut as-salatu ala miqatiha, Salat pada waktu dia. Bahkan ada sebahagian ulama mentafsirkan salat pada awal waktu. Man hafaza ala hadhihi salawat siapa yang menjaga salat-salat ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu salat di awal waktu ataupun kena salat. Kemudian yang kedua Boleh jadi juga menjaga salat Menjaga kekhusyukan di dalam salat Kena khusyuk di dalam salat Man hafaza ala Man hafaza ala salawat حيث yunadi biha Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang menjaga salat kunna lahu nuran wa najatan wa burhanan yaumil qiyamah. Orang yang menjaga salat itu ganjarannya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu nuran bagi dia cahaya wa najatan keselamatan wa burhanan yaumil qiyamah dan hujjah dalil hujjah pada hari akhirat kelak tuan-tuan besar ganjaran orang yang melaksanakan solat orang yang menjaga solat dia bagi dia cahaya pelepasan daripada azab Allah azza wajal bagi dia hujjah pada hari akhirat kelak sesiapa yang menjaga solat Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi ancaman kepada mereka yang tidak mereka yang tidak menjaga salat dia. Wa man lam yuha wa man lam yuhafiz alaiha. Dan sesiapa yang tidak menjaga salat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam takun lahu nuran wala najatan wala burhanan yaumal qiyamah. Sesiapa yang tidak menjaga salat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tidak akan mendapat cahaya pada hari akhirat kelak. Dia tidak akan dapat pelepasan daripada azab Allah Azza wa pada hari akhirat kelak. Dan dia tidak mempunyai hujah di sisi Allah di hadapan Allah Azza wa kelak. Dan lebih menyedihkan lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wahusyira ma'a fir'aun wa haman wa qarun wa ubay ibn khalaf. Tuan-tuan tak dapat cahaya pada hari akhirat. Nanti benda yang besar tuan-tuan. Kita mengharapkan rahmat Allah Azza wa Jal. Kita mengharapkan perlepasan daripada Allah subhanahu wa ta'ala pada hari akhirat kelak. Tidak ada perlepasan selain daripada perlepasan Allah Azza wa Jal. Tetapi Nabi SAW memberi amaran kepada orang yang tidak menjaga salat dia. Yang tidak menjaga, bukan tak salat tuan-tuan, yang tidak menjaga salat dia. Dia tidak akan mendapat cahaya pada hari akhirat kelak. Dia tidak akan mendapat perlepasan daripada siksaan Allah Azza wa Jal pada hari akhirat kelak dia tidak boleh mendatangkan bukti dan hujah di hadapan Allah di hadapan mahkamah Rabbul Jalil di di hari di hari akhirat kelak bahkan nabi menyebut wa ma'a fir'aun wa haman wa qarun wa ubay ibn khalaf dan dia akan bersama dikumpulkan bersama dengan haman fir'aun qarun dan ubay bin khalaf tuan-tuan semua ini adalah orang-orang yang menderhakai Allah azza wajalla Fir'aun kita tahu Sehingga dia mengaku dia sebagai Tuhan Haman angkuh Korun juga sombong dengan kekayaan dia Ubay bin Khalaf munafik Semuanya ini geng-geng munafik tuan-tuan Geng-geng yang dimurkai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Orang yang tidak menjaga salat Kata Nabi SAW Dia akan bersama dengan orang-orang yang Allah azza Wajalla jal murka Sebab tu tuan-tuan wajib sebenarnya untuk kita suruh kepada anak-anak kita supaya melaksanakan salat, mendirikan salat. Kejut dia tuan-tuan subuh. Kejut dia pujuk dia tuan-tuan. Suruh dia salat. Minta juga kepada dia salat. Sebab salat ini perkara yang sangat besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Dan dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ihfazillaha yafazka. kau jagalah perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala Pasti Allah subhanahu wa ta'ala akan menjaga kamu Tuan-tuan hadirin mu'minin dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Yahfazka Ihfazillaha yahfazka Kamu jaga Allah subhanahu wa ta'ala Jaga perintah-perintah Allah Buat apa yang Allah suruh Tinggalkan apa yang Allah larang Yahfazka Allah subhanahu wa ta'ala akan menjaga kamu Allah subhanahu wa ta'ala akan menjaga kamu Ibn Rajab Al-Hambali dia sebut Penjagaan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita ada dua keadaan Keadaan yang pertama Allah subhanahu wa ta'ala akan menjaga fizikal kita Allah akan menjaga badan kita Allah akan menjaga kesihatan kita Allah akan menjaga harta kita tuan-tuan Allah akan menjaga anak kita Semuanya itu akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tuan-tuan Ibn Rajab Al-Hambali dibawa ayat Al-Quran disebut wa kana abuhuma saliha. Dia menceritakan apabila kita buka dalam surah Al-Kahfi. Kalau kita buka dalam surah Al-Kahfi, kita akan jumpa cerita di antara Nabi Musa alaihi salam dengan Nabi Khidir alaihi salam. Dan Allah subhanahu wa ta'ala dalam kisah tersebut Allah menjaga dua orang anak yatim Allah memelihara dua orang anak yatim Kemudian kenapa Allah azza wa Jal pelihara dua orang anak yatim tersebut Kata Allah dalam ayat itu Wa kana abuhuma saliha Allah jaga anak tadi kerana ayah dia adalah orang yang saleh. Ayah dia orang yang menjaga perintah-perintah Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan maksudnya penjagaan Allah bukan hanya kepada kita Kalau kita jaga perintah-perintah Allah Kalau kita jaga perintah-perintah Allah Penjagaan Allah bukan hanya kepada diri kita semata-mata tuan-tuan Tidak Tetapi juga terkesan juga kepada anak-anak kita Sebagaimana kisah yang kita sebutkan tadi Allah Azza wa Jal menjaga dua orang anak yatim Kerana apa? Kerana ayah dia merupakan orang yang saleh wa kana abuhuma kata Allah azza wajalla kerana kedua-dua kerana kedua-dua ibu dan bapa anak tadi adalah orang yang salih sebab itu Sa'id ibn Musayyab dia kata kepada anak dia aku akan tambah salat aku aku akan tambah ibadat aku aku akan tambah salat aku kerana aku berharap daripada ibadah yang aku lakukan pada hari ini Allah azza wajalla akan menjaga kamu penjagaan Allah Azza wa Jal kepada anak kita tuan-tuan dan kalau kita fikir logik pun memang begitu bila kita ikut perintah Allah Allah suruh kita jaga anak kita tunaikan tanggungjawab kita kepada ahli keluarga kita pasti ahli keluarga kita akan menjalani perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala dan sudah pasti tuan-tuan Allah akan menjaga juga ahli keluarga kita ihfazillaha <tuh> yafazka yang pertama Allah akan jaga fizikal kita dan yang kedua kata Ibn Rajab Al-Hambali Dan ini yang kita harap-harapkan daripada Allah SWT Yang sangat-sangat kita harapkan Adalah penjagaan agama daripada Allah SWT Allah jaga agama kita tu. Apabila kita jaga perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala Kata Ibn Rajab Al-Hambali Allah Azza wa Jal akan jaga agama kita Dan itu yang kita harap-harapkan daripada Allah subhanahu kita minta tuan-tuan supaya Allah jaga agama kita. Lebih-lebih lagi di saat-saat kematian kita, di saat-saat akhir penghujung nyawa kita. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan-amalan itu dikira pada penghujungnya. Bagaimana penghujung kita tuan-tuan? Itu yang akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah akan kira hujung kita. Allah tak tengok amalan-amalan ataupun apa yang kita bu buat 10 tahun yang lepas. Tapi Allah tengok bagaimana penghujung pengakhiran kesudahan hidup kita. Innamal a'malu bil khawatim kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya amalan-amalan itu akan dihitung, akan dikira mengikut kepada penghujung dia. Sebab itu di kalangan salafus salih, mereka terus menerus melakukan amal-amal yang salih. Terus menerus tuan-tuan tanpa henti melakukan amal-amal yang salih. Ada saja peluang terus melakukan amal yang salih Sebab apa tuan-tuan Bimbang-bimbang Allah Azza wa Jal Cabut nyawa ketika mana kita lalai Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dan kita pun bimbang tuan-tuan Bahkan di antara salah satu Tanda Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala Nakkan seorang itu menjadi orang yang baik Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza aradallahu bi'abdihi khairan, istamilhu." Kalaulah Allah Subhanahu wa ta'ala nakkan seorang hamba itu orang yang baik ist'amilhu kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Allah akan gunakan dia. Allah akan manfaatkan dia. Qalu lalu para sahabat bertanya kaifa yast'amilu? Bagaimana Allah nak gunakan kita ya Rasulullah? Bagaimana Allah nak memanfaatkan kita wahai Rasulullah? Lalu kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam yuwaqqahu li'amalin salih qabla mautih. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberi taufik kepada dia untuk dia melakukan amal-amal yang saleh sebelum kematian dia. Allah akan memberi taufik kepada dia untuk dia mengerjakan amal-amal yang saleh sebelum dia mati dan itu yang kita harap daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan tuan-tuan Allah menganugerahkan kepada kita mentaufikkan kepada kita supaya kita terus menerus melakukan amal yang saleh. Bahkan di penghujung akhir hayat kita Kita mengharapkan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Supaya Allah azza wa jal Memudahkan lisan kita untuk mengucapkan kalimah tauhid La ilaha illallah Kata Nabi SAW Mengkana akhiru kalamihi la ilaha illallah Dakhal al-jannah Nabi SAW memperingati kita Mengkana akhiru kalamihi la ilaha illallah Sesiapa yang mana di akhir penghujung hayatnya penghujung kalam dia, penghujung perkataan dia adalah kalimah tauhid la ilaha illallah dakhalal jannah. Allah azza wa akan memasukkan dia ke dalam syurga. Tuan-tuan kita harap Allah Subhanahu wa taala meringankan lidah kita supaya kita mampu mengucapkan kalimah tauhid di saat akhir-akhir kehidupan kita. Bahkan itu juga yang kita harapkan supaya Allah azza wa sentiasa menjaga agama kita tuan-tuan. Sebab itu kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berdoa kepada Allah azza wajalla supaya Allah jaga agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam doa kepada Allah supaya Allah jaga agama dia. Nabi tuan-tuan. Utusan Allah, pesuruh Allah, kekasih Allah. Yang lebih bertakwa daripada kita. Nabi doa kepada Allah supaya Allah jaga agama dia. Lebih-lebih lagi kita tuan-tuan. Kita yang selalu lalai daripada perintah-perintah Allah Azza wa Kadang-kadang salat Di awal waktu kadang-kadang terlupus terluput waktu dia. Lebih-lebih lagi tuan-tuan kita kena berdoa kepada Allah Azza wa Jal supaya Allah sentiasa menjaga agama kita. Ihfazillah yahfazka kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam sekiranya kamu menjaga perintah Allah Subhanahu wa taala pasti Allah Azza wa Jal akan menjaga kamu. Kemudian kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam memberi wasiat lagi kepada Ibn Abbas radhiyallahu an Ihfazillah tajidhu tujahak Jagalah perintah-perintah Allah Buatlah apa yang Allah suruh Tinggalkanlah apa yang Allah larang Tajiduhu tujahak Kata Nabi SAW Pasti kamu akan mendapati Allah berada di hadapan kamu Contohnya di kalangan para ulama Mereka mentafsirkan Apakah maksud perkataan Nabi SAW Pasti Allah akan berada di hadapan kamu Adalah Allah akan sentiasa bersama dengan kamu kamu jaga perintah Allah Azza wa Jal Pasti Allah akan menjaga kamu Pasti Allah akan bersama dengan kamu Tuan-tuan bila kita lihat Dan kita buka dalam kitab-kitab aqidah Kita akan jumpa dalam babul ma'iyah Bab kebersamaan Allah subhanahu wa ta'ala Kebersamaan Allah kepada makhluk dia ada dua keadaan, ada dua jenis. Yang yang pertama ma ya amma kebersamaan Allah secara umum dan yang kedua ma ya kebersamaan Allah Subhanahu wa taala secara khusus ma ya amma para ulama mentafsirkan adalah kebersamaan Allah itu dimaksudkan dengan pengetahuan Allah azza wajalla kepada makhluk-makhluk dia tuan-tuan Allah antara sifatnya al-alim al-basir as-sami al itu antara sifat-sifat Allah Azza wa Jal Yang mana Allah itu maha mengetahui Allah itu maha mendengar Allah itu maha melihat Dan semua makhluk Allah Azza wa Jal Tidak terlepas daripada pengetahuan Allah Semua makhluk Allah Termasuklah Dalam ayat Al-Quran Allah sebut tentang Daun yang gugur ke atas muka bumi Itu juga di dalam di dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Daun kering yang gugur di atas muka bumi itu juga dalam pengawasan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Karena sifat Allah Al-Alim, Al-Basir, As-Sami' Al itu sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan ma'iyah ammah ini ianya merangkumi seluruh makhluk di atas muka bumi ini, tak kira siapa pun dia. Manusia ke, haiwan ke, binatang ke, semua dalam pengawasan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Bahkan manusia itu di kalangan muslim ataupun non muslim pun sama. Orang kafir pun sama dalam pengetahuan Allah Azza wa Jal. Dan yang kedua tuan-tuan, ma'ya -tuan, khassah. Kebersamaan Allah secara khusus hanya untuk makhluk-makhluk Allah, hamba-hamba Allah yang terpilih sahaja. Dan para ulama mentafsirkan ma'ya -ma khassah itu adalah kebersamaan Allah bermaksud pertolongan Allah Azza wa pertolongan serta penjagaan daripada Allah Azza wa Jalla. Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala membantu hamba dia, tidak ada sesuatu pun yang dapat menghalang bantuan Allah Azza wa Jalla. Ya kebersamaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dari sudut bantuan Allah dan penjagaan Allah kepada kepada hamba-hamba dia yang saleh. Dan tuan-tuan, penjagaan Allah yang khusus ini khusus kepada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang beriman kepada dia. Hamba-hamba Allah yang terpilih saja tuan-tuan. Sebab itu bila kita lihat kisah Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi salam yang mana ketika mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kepada kedua-dua nabi ini supaya pergi berdakwah, mengajak seruan tauhid kepada Firaun. Lalu Kedua-dua ini yaitu Musa dan Harun dia berkata kepada Allah Subhanahu wa taala Rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw ayatgha Wahai Tuhan kami sesungguhnya kami takut kepada Firaun Musa dan Harun Nabi Allah Az Nabi Allah Musa dan Harun dia berkata kepada Allah Subhanahu wa taala innana nakhafu an yafruta alaina aw Sesungguhnya kami takut kepada Fir'aun Yang melampaui batas itu Lalu apa kata Allah subhanahu wa ta'ala Menjawab perkataan Musa dan Harun Kata Allah La takhafa innani ma'akuma asma'u wa'ara La takhafa Wahai Musa dan Harun La takhafa Jangan kamu berdua takut kepada Fir'aun Innani ma'akumah sesungguhnya aku bersama dengan kamu berdua asma'u wa ara yang mana aku ini mendengar dan aku ini melihat perbuatan-perbuatan Firaun laknatullah Innani ma'akumah adalah kebersamaan Allah yang yang membawa maksud pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah membantu Musa dan Harun ketika mana pergi untuk mengajak dakwah kepada Firaun laknatullah Begitu juga tuan-tuan apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga dengan sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ketika mana pergi untuk berhijrah ke kota Madinah dan mereka pergi menyorok ataupun bersembunyi dalam gua dan Allah Subhanahu wa taala merakamkan dialog di antara mereka berdua Iz yaqulu li sahibihi la tahzan iz yakulu li sahibih ketika mana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu merasa bimbang takut bimbang-bimbang orang musyrikin Mekah menemui mereka tuan-tuan dikatakan ketika mana hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Nabi pergi bersembunyi di gua dan dikatakan gua Sur bersembunyi di gua Sur tersebut Setelah itu tuan-tuan dikatakan orang musyrikin Mekah mencari mencari mereka berdua ni sehingga kan mereka telah pun sampai ke Gua Sur. Dah sampai ke Gua Sur. Sehingga kan dikatakan kalaulah mereka menunduk sedikit pun sudah tentu mereka akan menemui mereka berdua Abu Bakar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah mereka tunduk sedikit pun mereka akan jumpa dengan Abu Bakar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Abu Bak bimbang, takut Bimbang-bimbang mereka akan ditemui oleh kaum musyrikin Mekah Lalu Nabi SAW menasihati Abu Bak as-siddiq La tahzan inna allaha ma'ana Wahai Abu Bakr La tahzan Jangan engkau bimbang Jangan engkau takut Inna allaha ma'ana Sesungguhnya Allah bersama dengan kami Inna allaha ma'ana Membawa maksud Allah Azza wa Jal bersama Dan membantu kita Allah Azza wa Jalla akan menjaga kita. Jangan engkau risau wahai Abu Bakar. Allah akan menjaga kita. Allah akan membantu kita. Dan tuan-tuan di dalam hadis ini, Nabi SAW sebut, Ihfazillah tujahak. Ihfazillah tajidhu tujahak. Kamu jaga Allah Subhanahu wa taala, Allah akan bersama dengan kamu, maksudnya Allah Azza wa Jalla akan menjaga dan memelihara kita. Allah akan membantu kita. Kesulitan-kesulitan yang kita laku, kesulitan-kesulitan yang kita alami, Allah Azza wa Jalla akan bantu kita. Wa may yattaqillah kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, ya ja'al lahu makhraja, pasti Allah akan memberi kepada dia jalan keluar. Siapa yang bertakwa kepada Allah, ya ja'al lahu makhraja. Allah akan membantu dia, Allah akan menolong dia dan memberikan kepada dia jalan keluar. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah azza wa Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dan ini merupakan nasihat, kaedah yang sangat agung. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah." Nabi mengajarkan kepada Ibn Abbas satu kaedah agung iaitu tauhid kepada Allah Azza wajalla. Apabila kamu nak minta tolong, apabila kamu nak memohon, meminta, mintalah kepada Allah Azza wajalla. Wa sta'anta, apabila kamu nak minta tolong fasta'in billah dan mintalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, keyakinan itu perlu ada dalam diri kita. Kalau kita nak minta minta hanya kepada Allah Azza wajalla. Nak minta tolong hanya minta tolong kepada Allah Azza wa Jalla Tidak ada sesuatu yang boleh memberi manfaat kepada kita tuan-tuan. Makhluk tidak boleh memberi manfaat kepada kita. Kecuali Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang boleh memberi manfaat kepada kita. Dan Nabi SAW ajar kepada Ibn Abbas satu kaedah yang sangat besar. Iza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu nak minta, minta kepada Allah. Iza, wa iza sta'anta fas'ta'in billah. Kalau kamu nak minta tolong, minta tolonglah hanya kepada Allah subhanahuwataala. SWT. Dan ini tuan-tuan yang selalu kita sebut dalam salat kita. Keyakinan ini yang selalu kita sebut dalam salat kita. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Dalam fatihah yang selalu kita baca tuan-tuan. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. <Sessim> ya Allah hanya kepada engkau kami sembah. Dan hanya kepada engkau kami minta pertolongan. Hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang hanya kita minta pertolongan dan minta sesuatu tuan. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga nak cerita kepada kita tentang keutamaan minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala berdoa kepada Allah. Tuan-tuan kita kena ingat doa itu merupakan salah satu daripada ibadah. Doa merupakan salah satu daripada ibadah. Jangan tinggalkan doa. Jangan tinggalkan doa kerana doa adalah salah satu daripada ibadah. Maksudnya tuan-tuan kalau kita berdoa kepada Allah kita akan mendapat pahala. Sebab ia adalah salah satu daripada ibadah. Dan doa tidak perlu kita mengangkat tangan pun. Adalah masa-masa salah satu daripada adab kita berdoa kita mengangkat tangan. Tetapi tidak semua tempat kita perlu mengangkat tangan tuan-tuan. Ada masa-masa kita tidak perlu mengangkat tangan bahkan kadang-kadang kita sedang memandu pun kita boleh berdoa kepada Allah azza wajalla ya Allah ampunkan dosa aku astagfirullahal azim astagfirullahal azim ya Allah ampunkan aku ampunkan aku dapat pahala tuan-tuan selain daripada Allah makbulkan doa kita dan kita dapat pahala sebab ad doa huwal ibadah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam doa itu adalah satu ibadah dan sesiapa yang tidak berdoa kepada Allah Allah murka kepada dia tuan-tuan sifat Allah al-ghani Allah itu maha kaya Dan Allah apabila dia memberi kepada kita Tidak tidak akan kurang kelebihan-kelebihan kekayaan-kekayaan Allah Azza wa Jawa Walaupun sedikit Allah itu maha kaya Dan Allah marah tuan-tuan Kalau kita tidak berdoa kepada dia Allah marah Sehingga Nabi SAW sebut Malam yas'alhu yagdab alaihi Siapa yang tidak berdoa, yang tidak minta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan marah kepada dia. Allah akan murka kepada dia. Dan tuan-tuan, Allah menjanjikan siapa yang berdoa kepada dia, Allah akan makbulkan doa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, "Anna Allah Azza wa Jalla yaqul, hal min da'in fa astajibalahu du'a'ahu Sesiapa yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, fa astajibalahu du'a'ahu pasti Allah Azza wa Jal akan mustajabkan doa dia. Hal sail, faati faatihi soalah. Siapa yang meminta pasti akan aku bagi, pasti Allah Azza wa Jal akan bagi apa yang dia minta. Kemudian kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, siapa yang minta ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala, pasti Allah Azza wa Jal akan memberi keampunan kepada dia. Tuan-tuan rahmat yang Allah Azza wa Jal berikan kepada kita. Rahman Allah ini sangat-sangat luas Kalau kita berdoa sahaja Pasti Allah akan makbulkan doa kita Dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita Ada beberapa tempat Yang mana apabila kita berdoa Tempat itu merupakan tempat yang mustajab Salah satunya daripadanya adalah Apabila kita berdoa pada satu pertiga malam Satu pertiga malam Malam ni panjang tuan-tuan Bermula selepas Isyak sampai terbit fajar dan dikatakan ajuk jauful lail jauful lail akhir dalam hadis Nabi SAW satu per tiga malam itu merupakan dah saat-saat dekat-dekat dengan fajar dah sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran wabil asharihum yastaghfirun dan pada waktu sahur mereka itu beristighfar kepada Allah Azza Wajalla. satu per tiga malam tempat itu mustajab tuan-tuan apabila kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian setelah itu di dalam salat juga merupakan tempat yang mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu. Dalam salat tentu. Dan dalam salat itu Nabi SAW memperincikan lagi di manakah tempat yang mustajab untuk kita berdoa dalam salat? Yang pertamanya di dalam sujud. Sehingga kan Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih kata Nabi akrabu ma yakunul abd min rabbih wa huwa sajid. Saat yang mana paling hampir seorang hamba itu dengan Tuhannya ketika mana dia sujud. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa du'a maka banyakkanlah doa ketika mana sujud. Yang pertama ketika mana kita sujud. Dan yang kedua tuan-tuan, di dalam salat tempat yang paling yang mustajab untuk kita berdoa adalah setelah mana habis tahiyat akhir sebelum memberi salam. Habis tahiyat akhir sebelum memberi salam di alamina innaka hamidun majid kemudian sebelum memberi salam itu merupakan tempat yang mustajab yang mana Allah Subhanahu wa taala akan memakbulkan doa kita bahkan ada dalam riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut doalah apa yang kamu nak ketika itu tuan-tuan apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah azza wa jalla menjanjikan kepada kemustajaban Allah akan memakbulkan doa-doa kita insyaallah tuan-tuan hadirin mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala saya saya cukup sekadar itu Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kehidupan kita dan mengambil manfaat apa yang kita bincangkan pada malam ini insya-Allah. Saya tangguh majlis kita dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.